Assalamualaikum, selamat pagi. So kita nak try run sebelum sahur. So kita tengoklah berapa dapat tadi ni. Dah lama dah tak run. Ni je first run in puasa after a while. Bismillah. Seronok bila dapat lari balik ni. Dia macam dia pertemukan dengan sepupu yang dah lama dah tak jumpa. Wah, bahagia. Estimated time 2 jam. Estimated distance 5 km. Tapi kalau dapat lebih, Alhamdulillah. Bismillah. Sebab kata pepatah Melayu, sikit-sikit lama-lama jadi bukit. It's 1 km. Let's go. Bismillah. Sebab kata pepatah Melayu, kalau tak dipecahkan duyung, manakan dapat sagunya. 2 km. Alhamdulillah. Let's go. Bak kata pepatah Melayu, yang bulat tidak datang bergolek, yang pipih tidak datang melayang. 3 km. Alhamdulillah. Tiga kilometer water station. Bak kata pepatah Melayu, biar putih tulang, jangan putih mata. 4 km. Alhamdulillah. Kata pepatah Melayu, alang-alang mandi biar basah. 5 km. Alhamdulillah. Bak kata pepatah Melayu, rajin dan usaha tangga kejayaan. 6 km. Alhamdulillah. Bak kata pepatah Melayu, sehari selembar benang, lama-lama menjadi kain. 7 km. Let's go. Alhamdulillah. Bak kata pepatah Melayu, berakit-rakit ke hulu, berenang-renang ke tepian. Bersakit-sakit dahulu, bersenang-senang kemudian. 8 km. Alhamdulillah. Bak kata pepatah Melayu, di mana ada kemahuan, di situ ada jalan. 9 km. Alhamdulillah. Bak kata pepatah Melayu, bunga bukan sekuntum, kumbang bukan seekor. 10 km. Alhamdulillah. Bak kata pepatah Melayu, adat muda menanggung rindu, adat tua menanggung ragam. 11 km. Alhamdulillah. Kata pepatah Melayu, di mana bumi dipijak, di situ langit dijunjung. 12 km. Alhamdulillah. Kata pepatah Melayu, siapa cepat dia dapat. 13 km. Alhamdulillah. Bak kata pepatah Melayu, genggam bara api biar sampah jadi arang. 14 km. Alhamdulillah. Bak kata peribahasa Melayu, alang-alang menjeluk perkasam biar sampai ke pangkal lengan. 470 meter. Alhamdulillah. Yes.